Assalamualaikum, salam sejahtera guys. Selamat datang ke channel YouTube Faizal Kapri. Ok, hari ni kita ada sebiji Toyota Velfire. Ok, so dia akan buat pasang adjustable tian flag A. So ni dia punya adjustable tian flag A. Dia bagi sekali dengan mounting. Ni red spring dia, dia ikut part number. Masa dalam nak ikutkan dia 8K macam tu lah spring rate dia. Belakang ni mau 10K ni, besar coil dia. Belakang lagi besar daripada depan. Alright, lepas tu lubang skru. Ok, dia bukan oval. Belakang dia macam ni, dia sohak dia kat sini. Alright, nanti kita bilang tengok berapa step. Esobo dia pendek eh. Esobo dia pendek. Ni spring belakang yang besar. Yang ni untuk depan ni. Ok, jom kita start. Jadi sementara tu kita nak tunggu winch sejuk sekejap. Saya kita akan buka cover wiper ni semua. So yang ni tian gold, spring tian gold. Dia lembut juga. Dalam depan tu 2 jari, belakang 2 jari setengah jugalah. Okey. Auto 380 Brembo. Jadi yang belakang ni kita kena buka dia punya sobo ni, atas yang bawah ni. Lepas tu yang ni pun kita kena buka juga. Low arm ni baru kita boleh jatuh. Auto buat keluar dia punya spring dia. Alright. Okey, so yang ni barang-barang dia. Cover ni kita buka dulu. Semua pakai klik. Lepas tu dia ada skru juga. Yang ni last sekali. Last sekali. Yang nak buat dua. Lepas tu buka cover ni. Yang ni kalau tak buka kita susah sikit nak masuk spring dia. Alright. Okey, so baru lapang sikit buat kerja. Bila kita dah buka cover tu, ada 3 biji nut. Kita just buka situ lah, atas tu. Yang bawah macam biasa lah. Belah sini, yang belah sini. Okay, alright. Sekarang kita dah pasang dia punya adjustable. Lalu kita pasang depan ya, kiri dan kanan. Okay, sudah siap semua, baru kita masuk cover ni. Jadi yang ni kita belum setting lagi ya. Dia punya spring compress dia, tinggi dan rendah dia. Sekejap lagi kita akan buat setting dulu lah. Apa-apa kita kena bagi complete ni semua. Lepas tu yang belakang kita pakai spring yang dia punya. Sebab spring adjustable tu pendek. Sekejap lagi kalau pakai ni dia akan jadi load. So sekarang dia maintainer lah, load macam ni. Lepas tu absorber kita pakai, absorber tian. Dan kita akan setting ni 7 lah, kita buat 7 sebab maksimum dia 10 lah ni. Kita buat 7. Spring pakai spring support, absorber tian. Sebab absorber asal dia tu dah bocor. So semua dah complete semua. Okey. Tadi dah buka dah tadi spring. Sensor juga lah nak buka tu. Kena buka sini. Lepas tu bawah ni. Bawah ni kena buka. Kaliper pun kita kena buka juga. Sebab tak lepas skru je. Baru boleh cabut spring. Lepas tu nak ikat dia pun kita kena jack dulu spring tu. Kena jack dulu baru boleh ikat. Dia punya low arm dia. Alright, kita test drive dulu selepas pasang adjustable. Dah bawa ke malam dah. Sebab belakang dia memang susah sikit lah. Nak keluarkan dia punya spring. So ok bang, macam mana bang? Ok, terbaik. Terbaik lah? Terbaik, memang best. Memang beza best lah. Daripada original, daripada standard. Beza. Jauh beza dia. Jauh beza lah. Kalau standard tu macam mana? Woi, dia punya goyang dari belakang tu. Macam lantun. Ini ok, dia still macam over sikit dia, compress sikit. Ok. Itu yang kita mahu. Alright,
Sekarang ni spring dia pakai adjustable depan saja. Belakang absorber dia pakai yang tin. Jadi yang spring tu kita pakai yang spring sport tin gold kan. Sebab spring adjustable tin tu macam rendah sangat. Kalau main lowok sedap lah. Tapi benda dia tak nak lowok sangat. Dia nak tinggi dalam 2 jari lebih. Tu dia kekalkan spring sport tin gold tu. Okay. Alright, sekarang kita tengok lah dia punya setup tinggi dia macam mana. Okay, stay tuned. Alright guys, sekarang kita dah siap semua, dah siap test valve fire, pasang adjustable tin flat A. Okay, jom kita review. Alright, so jangan lupa sama-sama bang. So jangan lupa like, share and comment di YouTube Faizal Khafi channel. Kita jumpa lagi di next episode. Assalamualaikum. Bye. Okay. Okay. Siapa nak set up main bye? Terbaik. Terbaik. Terbaik.